Untuk soalan nombor 5 ni, ba, okay, dia bagi panjang ba 500 mm dan pemanjangan dapat 505 mm. Jadi delta L dia sama dengan 505 tolak 500. Jadi awak akan dapat 5 mm. Dia kenakan daya 50 kilonewton. The bar is 10 mm diameter. Calculate stress and strain. Lepas tu mak dia suruh cari E. Dia suruh cari stress, dia suruh cari strain, kemudian dia suruh cari E. Okay, mula-mula kita cari sebab nak stress mesti ada E. Okay, kita buat sini. E, sebab kat sini lah. E sama dengan pi per 4 D kuasa 2 sama dengan pi per 4. D adalah 10 darab 10 kuasa negatif 3 kuasa 2. Jadi A sepatutnya awak akan dapat 7.854 darab 10 kuasa negatif 3 meter square. Okay, sigma. Sigma sama dengan P per A. P kita 50 darab 10 kuasa 3 bahagi A 7.854 darab 10 kuasa negatif 3. Dan awak akan dapat 6.6 mega Pascal. Itu sigma. Kalau epsilon sama dengan delta L per L. Dan awak akan dapat delta L 5 bahagi dengan L kita 500. Dan dia adalah 0.01. Lepas tu dia nak E. E sama dengan apa dia? Nisbah stress bahagi dengan epsilon. Okay, nisbah stress. Stress apa dia tadi? 36.6 mega 10 kuasa 6 bahagi 0.01. Dan sepatutnya awak akan dapat, saya baru nak kira, 636 kuasa 6 bahagi 0.01. Akan dapat tekan ENG sama dengan 63.6 giga pascal ataupun 63.6 darab 10 kuasa 9 pascal. Okey, itu saja untuk soalan 5.